Hai Buwan, ambil aku dah masuk ke bidyalay. Pati masing pihak tu kau lah mana. Gantek kita tu malawi. Tawat tak suisesi piara. Ubay mui temi matai mami mesudan. Izin dah lune, bila ibahagi ini, bila pelan orang mana. Baga asli tu gantek kita tu kimbia. Sangat tak kini bila tu mabala pun tuilo. Mehdi, ibahagi tu kirim. Sambandir, ini mana kettle, kipya, ini bat kita mudah bawa la kulit kita. Tapi balam, kettle mak sangat cakar lah. Orang angka ikat, kalau kettle tu beri bat kerana, kauye, tamu kuku rey beri orang ini. Dekat dekat malam tu dina deh, dewa na dina ateh ni, tunak deh, ni makan lah. Dina dekat ni sampunna kerana deh beri pada sir. Ia panggup, tapi kalau pun tu rey, kalau pun misalnya kan, api, pertanyaan ni, mana hukum sakar nak kasih misalnya balik, sakar tu kalau balik ada berada, apa dia? Orangnya, sampun ada idam, kumur, hukum sakar nak kumur. Tapi mana panas pun dia, dekat neka, tu berada kereta, kalau mana hukum dekat neka pun, panas berada. Dewan dia, aten tu lah. Betul ni apa kerana, ni mulu hidup, umur, potas, ada kereta bedar, potas, ada kereta bedar, kan? Aten tu na, potas tu na, aten tu na kan? Di main dia tu part kerja. Dan betul ni, apabila bel mana penen na, mulu umur ini, kita potas air, ane potas dia kalau ada ibu kerja, ni mana aten? Kata, dan mem, kata tu apa tu? Hukum sana, akar yang disenang cara kalian bagi di lebih nether ni. Ek ni sa, abby mem bahasa sanksi asli ni sederhana ni. Tiga lagi, abby ini tu senang cara kan? Nampul dah sese, dekian ni ka, ada ni ko kalau tiupan. Ia ni ada, dia pun dah sese, aten, tu na. Mem bahasa sanksi ada ke? Kau kiri media apa tu? Harian na samaan, ni mana kami buka kerana ni? Harian samaan kerana na, ni harian kerana ni, ni harian samaan kerana ni mana? Entah nanti, buka kerana na masih mana? Padahal buka kerana kerana apa tadi? Ini ni akar ada api ya, atau ini buka kerana, terarai, terarai kerana, ni apa? Ni apa dia dah? Apa tu pintu lebih na? Ini apa kerana? Eh, mana mebal sendiri apa mebal cara, tu kita na senam kerja. Then, pada pay, hariya, sama. Eh, mana apa dek ketukur ini kita buat, leh. Hariya sama ansa, pas dua minggu kerja ni, puluh. Tering, ating hantar aje, ating tulai tulai, apa tu pintu lagi na, ating hantar lagi. Yang paling dah tu, yang mana mebal, yang mana pintu tulai, ating hantar aje, mebal, yang mana pintu tulai. Samaan aje, kalau buku satu anak asli kat tu pintu lagi, baga asli kat tu pintu lagi, dekam kan? Samaan. Eh, mana? Apa tu buku satu anak dah dimana masih? Nee, biar mungkin ada deh, pas bulsa, ego ada, mungkin nak buat apa kerja ni bulsa? Tahu sahaja, buku satu anak. Asli, tunggu deh. Apa? Tahu ke kedua? Belum. Nama kita dek. Malam itu kamu kan pain dekat gaman biadam sadar, pain dekat tebi sadar, biadam punya nama. Ia mulu mulu tu ni papa mana korsa. Mehdi api dah, jadi papa sangat biasa dengan aku. Mulu mulu ni biadam mulu dah gaman biadam sadar pain dekat. Ia kata tebi sadar, pain dekat. Mehdi bel bel pada hari yang asam ada papa. Harian na sama, tapi betul tu bukan kerana ni. Harian samaan kerana tu. Eh mana meh hari ni kalau betul meh hari ya, samaan kerana. Eh mana? Meh waktu dekut dia betul ni, tapi bulsa bagus sampai aku dekai, bulan kerana. Jawab, dekai, jawab apa? Dah. Bila kita meh bagus sampai, meh apa hari dah? Jadi samaan kerana. Eh harian samaan. Eh mana harian? Betul pas tu ember, itu tu la bagan puluhan. Harian sama, sah. Kau yang ketunangan.
ప్రార్థన కరమి శుభ దాసక్ ప్రార్థన కరమి శుభానాగత్య ప్రార్థన కరమి.